Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Menghadap dulu Yang Maha Mulia Sultan Selangor, Sultan Syarfuddin Idris Shah Al-Haj Ibn Al-Marhum Sultan Salahuddin Abdul Aziz Shah Al-Haj. Ampun tuanku, izinkan Patih untuk menyampaikan syarahan utama pada pagi ini dengan tajuk Sejarah Ilmu Tasawuf dan Amalan Tasawuf di Alam Melayu dan Negeri Selangor Darul Ihsan. Ampun tuanku. Alhamdulillah alladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'ala ad-din kullih. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man sara ala darbihi wa alaina ma'ahum wa fihim birahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'du. Ilmu tasawuf adalah bahagian daripada ilmu penting di dalam Islam. Ia menempati rukun yang ketiga daripada rukun agama setelah syariah, akidah dan juga ihsan, yang ianya dijelaskan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam dalam hadis yang panjang dikenali dengan hadis Jibril. Di saat Sayyiduna Jibril datang kepada Rasulullah dengan menyerupai seorang lelaki dan menanyakan 3 soalan. Bertanya tentang Islam, dijawab rukun Islam yang 5. Bertanya tentang iman, dijawab rukun iman yang 6. Dan bertanya tentang ihsan, yaitu ilmu tazkiyah atau at-tasawuf, dijawab oleh baginda Rasulullah, an ta'budallaha ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Hendaklah kamu menyembah kepada Allah seakan-akan kamu melihatnya, dan bila kamu tidak melihatnya, ketahuilah bahwasanya Allah melihat kamu. Ulama hadis meletakkan soalan yang ketiga adalah ilmu at-tasawuf atau ilmu akhlak atau ilmu tazkiyah atau ilmu pensucian hati dan jiwa. Sebelum saya jauh untuk menjelaskan bagaimana peranan tasawuf dan merungkai masalah umat, terlebih dahulu ingin memberikan sedikit ulasan mengenai definisi ilmu tasawuf, sejarah lahirnya tasawuf, dan bagaimana ilmu tasawuf pernah berjaya merungkai masalah umat, baik dalam masalah keluarga, masalah mahkamah, dan juga masalah kenegaraan dan kekuasaan. Ilmu tasawuf diambil daripada kata bahasa Arab yang pertama diartikan dengan as-sifah, yaitu sifat, merujuk kepada bagaimana memiliki sifat-sifat yang terpuji. Ilmu tasawuf secara bahasa juga diambil daripada kata as-safa yang artinya bersih atau suci, merujuk juga kepada usaha membersihkan dan mensucikan hati dan jiwa. Ilmu tasawuf juga dinisbahkan kepada suffah, merujuk kepada beberapa sahabat Nabi yang lebih memfokuskan untuk beribadah dan mengambil ilmu daripada Nabi, yang diletakkan oleh Nabi di belakang rumah baginda Rasulullah di Madinah. Mereka dikenali dengan ashabu as-suffah. Dan terdapat beberapa penjelasan para ulama latar belakang kata tasawuf selain daripada 3 perkara yang saya sebutkan tadi. Namun inti pada ilmu tasawuf adalah bukan pada aspek bahasa, walaupun perlu sebagai disiplin ilmu untuk menjelaskan setiap terminologi melalui bahasanya. Ilmu tasawuf dijelaskan oleh Imam Abu Zakaria Al-Ansari. Ada mengatakan bahwasanya ilmun yu'rafu bihi ahwal tazkiyatun nafsi wa tasfiyatul akhlaqi wa ta'mirul zahir wal batin linailis sa'adah al-abadiyah. Ilmu tasawuf adalah ilmu untuk menimbang dan mengetahui keadaan hati dan jiwa, serta mensucikan hati dan jiwa daripada sifat-sifat mazmumah, serta mengimarahkannya
dengan amal-amal dan sifat yang baik demi meraih kebahagiaan yang kekal abadi. Hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah. Definisi ini mengeluarkan nama dan terminologi ilmu-ilmu yang lainnya, seperti ilmu fiqh yang fokus kepada hukum hakam secara zahir, ilmu aqidah untuk mengukur sah atau tidaknya iman seseorang. Demikian juga ilmu-ilmu yang lainnya. Ilmu tasawuf lebih tertumpu kepada masalah hati dan jiwa. Kedudukan ilmu tasawuf ini menempati tempat terpenting berbandingkan kepada ilmu-ilmu yang lainnya, walaupun ilmu yang lainnya saling berkait dengan ilmu at-tasawuf. Di dalam hadis baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjelaskan tentang kedudukan ilmu tasawuf ini melalui sabda beliau, "Innallaha la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsamikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum." Allah tidak melihat kepada rupa dan paras kamu, tetapi yang dipandang oleh Allah adalah hati kamu. Ala inna fil jasadi mudghah, idza salahat salahal jasadu kulluh wa idza fasadat fasadal jasadu kulluh, ala wahyal qalbu. Dalam tubuh badan ada seketul daging. Kalau baik daging ini, baiklah seluruh amal perbuatan tubuh badan. Kalau rosak seketul daging ini, akan rosak juga amal perbuatan tubuh badan. Ketahuilah ia adalah hati. Hadis ini menerangkan betapa pentingnya kedudukan hati pada ketentuan amal ibadah seseorang. Baginda Rasulullah memberikan perumpamaan bagaimana seseorang beramal dengan amal perbuatan tubuh badannya, namun bila hatinya lari daripada yang dituntut, maka tiada makna pada amal ibadah yang dilakukan oleh tubuh badan. Kam min qa'imin laysa lahu min qiyamihi illa at-ta'ab, wa kam min sha'imin laysa lahu min siyamihi illa al-ju' wad-dhama'. Berapa ramai orang salat tapi tidak mendapatkan apa-apa fadilat pada salatnya kecuali letih, dan berapa ramai orang berpuasa tidak mendapat apa-apa fadilah melainkan hanya haus dan lapar sahaja. Disebabkan orang yang salat tadi mungkin riya, atau orang yang berpuasa pun juga demikian. Ibadah zahirnya dilaksanakan, hatinya tidak dijaga. Di dalam hadis baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, beliau menyebutkan tentang beberapa orang yang nampaknya melakukan satu amal ibadah, namun bila hati tidak diberi perhatian akan menjadi sia-sia amal ibadah tersebut. Awal man tusa'ar bihin nar yaumal qiyamah thalath. Orang pertama yang akan diperhitungkan dan dihukum nanti di hari kiamat ada 3. Yang pertama orang berilmu dan membaca Quran, yang kedua orang bersedekah, yang ketiga orang yang berjihad. Dihukum disebabkan oleh kerana menyampaikan ilmu tapi tidak ikhlas, membaca Al-Quran juga tidak ikhlas, bersedekah tetapi tidak ikhlas, dan juga berjihad tetapi tidak ikhlas. Ringkasan hadis dalam Sahih Al-Bukhari demikian untuk menjelaskan kepada kita betapa pentingnya peranan hati dan jiwa yang menjadi wasilah akan sempurnanya amal ibadah yang dilakukan oleh tubuh badan. Al-Quranul Karim lebih jelas menerangkan tentang 2 anak Adam yang sama-sama bersedekah, namun satu diterima, yang satu tidak diterima. Innama yataqabbalullahu minal muttaqin. Sesungguhnya yang hanya akan diterima amal ibadah seseorang yang bertakwa atau yang ikhlas. Demikian beberapa uraian di dalam Al-Quran dan juga di dalam hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Quranul Karim lebih jauh dan terperinci menjelaskan tentang peranan hati dan jiwa pada kehidupan manusia dalam segala aspeknya, dan tidak berlaku di dalam Al-Quranul Karim satu sumpahan dari Allah sebanyak 11 kali sumpahan semata-mata hanya untuk memberitahukan betapa pentingnya menjaga hati dan jiwa. Dalam tajuk-tajuk yang lainnya Allah bersumpah 1 atau 2,
tapi dalam masalah hati dan jiwa 11 kali Allah bersumpah. Tidak bersumpah pun Allah adalah yang maha benar. Namun bersumpah 11 kali menunjukkan betapa pentingnya berita yang akan disampaikan oleh Allah Subhanahu wa taala, wasyamsi wadduhaha wal qamari idza talaha wan nahari idza jallaha wal laili idza yaghshaha was samai wa ma banaha wal ardi wa ma tahaha wa nafsin wa ma sawaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. 11 sumpahan di dalam Al-Quran, dalam surat Asy-Syams, hanya untuk memberitahu tentang hati dan jiwa, betuah orang yang menjaga dan mensucikan dan membersihkannya, dan akan merugi orang yang tidak menjaga atau mengotorinya. Demikian kedudukan ilmu tasawuf di dalam Al-Quranul Karim, di dalam hadis Nabi Muhammad SAW. Ilmu tasawuf disusun asing atau disusun tersendiri seperti mana layaknya ilmu-ilmu yang lainnya, walaupun rujukan kepada ilmu tasawuf itu adalah Al-Quranul Karim. Namun Al-Quran juga menceritakan tentang ilmu sejarah dan ilmu sirah. Al-Quran juga menceritakan tentang ilmu fiqh. Al-Quran juga menceritakan ilmu aqidah. Al-Quran juga menceritakan ilmu falak. Al-Quran juga menceritakan ilmu sosiologi dan berbagai macam ilmu, termasuk ilmu matematik dan seumpamanya. Untuk dapat dikenali masing-masing bidang ilmu, maka para ulama berusaha untuk mengasingkan setiap ilmu yang diambil daripada Al-Quranul Karim, termasuk ilmu at-tasawuf. Ilmu tasawuf seperti layaknya ilmu-ilmu yang lainnya, seperti ilmu fiqh, ilmu aqidah, ilmu falsafah, ilmu sirah, memiliki sejarah dan memiliki riwayat hidup daripada mana munculnya ilmu at-tasawuf. Ketika muncul pemalsu-pemalsu hadis, maka muncullah ulama untuk melindungi hadis dengan ilmu mustalahul hadis. Ketika muncul kekeliruan dalam fiqh, maka ulama pun berusaha untuk melindungi ilmu hukum hakam dengan mencetuskan ilmu yang dinamakan ilmu fiqh atau ilmu syariah. Ketika manusia mula cenderung kepada keduniaan dan material, muncullah ahli tasawuf untuk menjelaskan betapa pentingnya akhirat lebih daripada kepentingan keduniaan. Ibnu Khaldun dalam muqaddimahnya menjelaskan demikian bahwa at-tasawuf menjadi amalan kepada para sahabat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tetapi ketika muncul kecenderungan masyarakat setelah itu kepada material, muncullah golongan yang dinamakan ahli sufi atau ahli tasawuf untuk menampilkan keindahan syariat, keseimbangan antara dunia dan juga akhirat. Demikian kata-kata Ibnu Khaldun dalam muqaddimahnya. Perlu saya jelaskan beberapa contoh yang ada di zaman baginda Rasulullah bagaimana ilmu tasawuf merungkai masalah yang terjadi di zaman baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam peringkat individu, keluarga, mahkamah dan juga negara. Dalam peringkat keluarga, seorang mengadu kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tentang kerabatnya yang tidak mahu menjalin silaturahim. Ya Rasulullah, saya ada kerabat yang saya beri kepada mereka, mereka tidak memberi kepada saya. Saya menziarahi kepada mereka, mereka tidak menziarahi kepada saya. Saya berbuat ihsan kepada mereka, mereka tidak berbuat ihsan kepada saya. Satu demi satu diceritakan perbuatan baiknya kepada keluarganya, namun tidak sebaliknya terjadi daripada pihak keluarga. Lelaki tadi menginginkan izin daripada Nabi untuk berbuat sama dengan apa yang dibuat oleh keluarganya yang enggan berbaik. Nabi bersabda, "Dum ala dzalik." Kekallah kamu berbuat demikian untuk menyambung silaturahim walaupun berat bagi kamu, walaupun hati kamu sukar untuk menerimanya,
Walaupun jiwa kamu berat untuk melaksanakannya, kekallah kamu demikian. Allah sentiasa bersama denganmu selagi kamu berbuat demikian kepada keluargamu, dan seakan-akan kamu telah melemparkan debu kepada keluarga kamu yang enggan berbuat seperti kamu. Dilarang oleh baginda Rasulullah untuk kononnya mempertahankan marwah atau harga diri, untuk berbuat sama kesilapan yang dilakukan oleh keluarganya. Nabi mengajarkan kepadanya untuk kekal berbuat ihsan, idfa' billati hiya ahsan. Balaslah kepada orang dengan yang terbaik, wala tastawil hasanatu wala sayyi'ah idfa' billati hiya ahsan. Tidaklah sama perbuatan yang baik dan perbuatan yang tidak baik. Balaslah kepada orang dengan yang terbaik. Dalam peringkat mahkamah, datang dua orang kepada baginda Rasulullah mengadu akan hak masing-masing akan tanah yang direbut antara adik-beradik. Satu mengatakan ini saya punya, satu lagi mengatakan ini saya punya. Kedua-duanya ketika datang kepada Rasulullah, Nabi bersabda, kabir-kabir, yang lebih tua bercakap dulu. Karena mereka adik-beradik, maka abang bercakap dengan dalil dan bukti. Kemudian adik bercakap dengan dalil dan bukti. Nabi menimbang daripada dalil dan bukti karena hakim akan menghukum berdasarkan dengan bukti. Nabi bersabda, daripada bukti yang saya terima, ini tanah adalah milik kamu, milik abang. Tetapi kalau kamu menipu, ketahuilah hak ini adalah potongan daripada tanah yang akan kamu pikul nanti di hari kiamat untuk kamu pertanggungjawabkan karena mengambil hak orang lain. Lelaki tadi mengatakan kepada Rasulullah, ya Rasulullah, saya gugurkan kes. Serahkan kepada adiknya. Adiknya pun mengatakan, ya Rasulullah, saya pun tarik diri daripada kes. Masing-masing tidak mahu menuntut karena risau, takut akan pertanggungjawaban kepada Allah Subhanahu wa taala. Ilmu tasawuf menyelesaikan masalah perbezaan atau kes di mahkamah. Akhirnya Nabi membahagikan tanah itu kepada dua, untuk abang dan juga adiknya. Dalam peringkat negara, ketika berlaku perselisihan yang boleh meruntuhkan perpaduan, kesatuan, terjadi di zaman Sayyidina Hasan bin Ali bin Abi Talib dan juga Sayyidina Muawiyah bin Abi Sufyan. Ketika berlaku perselisihan yang boleh membawa peperangan, pembunuhan dan hilangnya nyawa sesama kaum muslimin, maka satu hari baginda Rasulullah SAW melihat kepada cucunya Hasan yang masih kecil sedang bermain. Katanya, indabni hadha sayyid, anakku ini adalah sayyid, yakni orang yang mulia. Allah akan mendamaikan dua kelompok yang besar dengan anakku ini. Ketika Hasan menjadi khalifah setelah wafatnya Sayyidina Ali bin Abi Talib, ayahnya, berlaku perselisihan perbezaan kuasa dan politik antara kelompok di Irak dan kelompok di Syam yang hampir berlaku pertumpahan darah. Hasan bin Ali turun daripada pemerintahannya, menyerahkan kepada Muawiyah bin Abi Sufyan semata-mata enggan berlaku pertumpahan darah dan hancurnya perpaduan. Benarlah apa yang dikatakan oleh Rasulullah tentang cucunya, anakku ini adalah orang yang mulia, dengannya Allah akan memadukan, menyatukan dua kelompok kaum muslimin. Hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah, bila ini beberapa contoh yang berlaku tentang peranan at-tasawuf, walaupun ketika itu belum lagi dinamakan tasawuf, namun ianya berjaya untuk menjadi platform dalam menjaga persatuan dan perpaduan serta keadilan, baik di peringkat keluarga, mahkamah dan juga negara. Apa yang berlaku pada ilmu tasawuf ini? Munculnya fitnah dan juga cabaran kepada ilmu tasawuf dan orang-orang yang mengamalkan tasawuf. Terdapat beberapa kritikan keras kepada ilmu at-tasawuf. Tidak dinafikan bahwasanya ilmu tasawuf ini mendapat tantangan, kecaman dan kritikan disebabkan oleh kerana pengamal kepada ilmu tasawuf itu sendiri yang tidak berlandaskan dengan syariah ataupun berlandaskan dengan petunjuk dan ta'alim prinsip yang dibawa oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Pemahaman yang dangkal, kejahilan tentang ilmu tasawuf
Dijadikannya ia sebagai wasilah warisan daripada satu guru kepada yang lainnya tanpa memiliki modal ilmu yang cukup, boleh menjadi sebab kekeliruan yang boleh membawa kepada kesesatan bagi pengamal tasawuf itu sendiri. Dikatakan oleh Abu Yazid Al-Bustami, mengatakan, kalau kamu nampak orang berjalan di atas air atau terbang di atas udara, jangan kamu takjub dulu dengan apa yang kamu lihat. Timbang dulu perbuatannya dengan Al-Quran dan Sunnah. Kalau menepati, maka ia satu hal yang luar biasa Allah kasih. Tapi kalau itu menyimpang, maka ia adalah merupakan satu mungkin istidraj, ataupun menyuruhkan satu hal yang ditentang dalam syariah atau daripada amalan syaitan. Demikian pentingnya ilmu tasawuf untuk diamalkan mengikut koridor Al-Quran dan juga As-Sunnah. Beberapa dakwahan yang terjadi kepada beberapa pengamal tasawuf dengan mengatakan bahawa salat sudah gugur, cukup dengan mengingati Allah sahaja, berpandukan dengan Al-Quranul Karim, aqimis salata lidzikri, tunaikan salat semata-mata untuk ingat aku, yakni tujuan daripada salat ingat kepada Allah. Bila sudah sampai kepada ingat walaupun tanpa salat, maka ia memadai. Golongan seperti ini adalah yang merosakkan ilmu at-tasawuf walaupun mereka mendakwa dirinya sebagai ahli at-tasawuf. Pandangan kesucian kepada guru atau masyayikhah walaupun menyimpang kepada syariah, ini juga bahagian daripada kekeliruan yang terjadi kepada pengamal at-tasawuf, sehingga yang tercemar dan tertuduh adalah ilmu at-tasawuf. Demikian hendaklah memahami bahawa kesalahan yang dilakukan oleh pengikut bukanlah ia mesti dijadikan sandaran untuk menyalahkan fikrah atau metodologi yang diamalkan. Kedua, daripada hal-hal yang menjadi wasilah atau asbab dituduhnya ilmu tasawuf sebagai amalan yang menyimpang, disebabkan oleh kerana tuhmahan-tuhmahan seperti menyatakan bahawa ilmu tasawuf adalah ilmu yang tidak bertamadun, ilmu yang hanya mementingkan tasbih dan juga ibadah sahaja, ilmu yang tidak terlibat dalam hal keduniaan, sehingga orang hanya memahami tasawuf hanya kepada orang-orang yang ahli ibadah di masjid dan di surau sahaja tanpa berinteraksi dengan masyarakat. Bila kita kaji dalam sejarah, Salahuddin Al-Ayyubi, seorang panglima dan pejuang, juga adalah bertasawuf. Murid guru beliau juga ahli tasawuf. Muhammad bin Wasi', seorang mujahid juga. Al-Imam Al-Ghazali, seorang tasawuf, walaupun ia juga seorang doktor yang pernah hadir dalam operation. Demikian jawaban-jawaban kepada mereka yang mengatakan bahawa at-tasawuf tidak ada kaitan dengan keduniaan. At-tasawuf justru membimbing orang-orang yang bertasawuf pada kedudukan apapun, sebagai pegawai, sebagai pedagang, sebagai peniaga, sebagai apapun, at-tasawuf akan membimbing hubungannya dengan Allah melalui jawatan dan kedudukan yang ada padanya. Hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, di bahagian akhir, at-tasawuf di alam Melayu memiliki keunikan tersendiri. Dr. Engku Ibrahim bin Engku Ismail ada menuliskan bahawa at-tasawuf ini masuk ke Nusantara atau tanah Melayu ini pada abad yang ke-6, permulaan abad yang ke-6. Ianya dapat dibuktikan dengan adanya tulisan yang dikarang oleh Syekh Abdullah Arif yang menulis buku bertajuk Al-Bahrul Lahud. Beliau menuliskan buku ini datang ke negeri Aceh dan juga menuliskan buku tersebut yang mengandungi akidah dan juga ilmu at-tasawuf. Syekh Abdullah Al-Qumari di Kedah pada abad yang sama, yang kedua-duanya hidup di zaman Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Daripada sini kita dapat memahami bahawa ilmu tasawuf sudah berada di Nusantara ini pada permulaan abad yang ke-6. Abad demi abad ilmu tasawuf
menjadi pegangan kepada masyarakat di Nusantara ini, khususnya di tanah Melayu. Sehingga muncullah penjajahan yang mengetahui bahwa ancaman ilmu tasawuf kepada pembangunan umat menjadi asbab yang paling utama terbangunnya umat Islam. Disitulah penjajah berusaha bersungguh-sungguh untuk menghilangkan nilai tasawuf ini daripada umat Islam dengan menanamkan kecintaan kepada keduniaan dan juga material. Sehingga pondok-pondok yang dahulu menjadi tumpuan untuk umat Islam belajar terhakis sedikit demi sedikit dengan adanya sekolah-sekolah tandingan yang dibangun oleh penjajah semata-mata untuk mengurangkan nilai tasawuf di hati kaum al-muslimin. Di Selangor secara khusus, kita mendengar dan memahami dalam sejarah dan mengetahui Duli Yang Maha Mulia Sultan Alauddin Sulaiman Shah dikenali dengan Sultan yang saleh, dikenali dengan Sultan yang sentiasa mendampingi para ulama dan mengambil nasihat daripada mereka. Belajar daripada seorang yang menghabiskan masa dan umurnya untuk belajar dan mengajar, Tengku Mahmud Zuhdi, yang belajar di Mekah, mengajar juga di Mekah, dan subjek yang diajar oleh beliau adalah salah satunya, selain daripada ilmu nahwu, saraf dan ilmu al-falak, beliau juga mengajar kitab Ihya Ulumuddin yang adalah ia menjadi rujukan ilmu tasawuf sepanjang zaman. Beliau, Tengku Mahmud Zuhdi, belajar daripada seorang bernama Syekh Mukhtar Al-Tarid daripada Bogor. Syekh Mukhtar Al-Tarid belajar daripada Abul Faid Syekh Muhammad Yasin Al-Fadani Musnid Ad-Dunya, seorang yang dikenali dengan pakar dalam ilmu hadis di zamannya, sehingga setiap ahli hadis di zamannya sanad hadisnya mesti melalui beliau, Abul Faid Muhammad Yasin Al-Fadani daripada Padang, yang menetap di Mekah dan punya ramai murid. Di antaranya adalah Syekh Mukhtar yang merupakan guru kepada Tengku Mahmud, yang Tengku Mahmud adalah yang menasihati kepada Duli Yang Maha Mulia Sultan Alauddin Sulaiman Shah pada ketika itu. Mukhtar Al-Tarid juga mengambil ilmu daripada Al-Habib Uthman bin Aqil bin Yahya, mufti Betawi. Tengku Mahmud Zuhdi juga mempunyai kebiasaan majlis zikir pada setiap malam Jumat, dan Tengku Mahmud Zuhdi juga seorang yang mengambil bai'ah dalam tariqat As-Satariyah dan juga Asy-Syadziliyah. Demikian Tengku Mahmud Zuhdi yang menjadi penasehat kepada Duli Yang Maha Mulia Sultan Alauddin Sulaiman Shah pada ketika itu. Menariknya adalah ketika nama Mahmud atau Tengku Mahmud Zuhdi dikenali oleh Duli Yang Maha Mulia Sultan Alauddin, beliau baginda sendiri datang ke Jambi untuk menjemput Tengku Mahmud Zuhdi dan menawarkan penasihat agama di Selangor, sehingga masa yang ditempuh di Selangor ini cukup lama untuk berkhidmat, menasihati dan membimbing masyarakat dalam ilmu agama, sehingga diizinkan oleh baginda Duli Yang Maha Mulia Sultan Alauddin Sulaiman Shah untuk kembali ke Jambi dan berkhidmat di sana. Melihat daripada keakraban dan kecintaan baginda Duli Yang Maha Mulia Sultan Alauddin Sulaiman Shah kepada ulama, dan ulama itu adalah ulama yang berpegang kepada tasawuf, menjaga akidah Ahlussunnah wal Jamaah, berpegang kepada Asy'ariyah dan Maturidiyah, dan fiqahnya dan mazhab Imam Syafi'i, memberikan gambaran
bagaimana Selangor adalah negeri yang mengambil berat tentang ilmu secara umumnya dan juga ilmu tasawuf secara khususnya. Di akhir, sebagai cadangan kepada kita semua, adanya beberapa muassasah yang ditubuhkan di Mesir seperti Jamiatul Turuq As-Sufiyah. Sebagai informasi, Jamiatul Turuq As-Sufiyah pertubuhan yang menggabungkan tarekat-tarekat tasawuf yang ditubuhkan pada tahun 1976 yang menjaga lebih kurang ada 77 tarekat tasawuf di Mesir, 40 lebih hanya di Kahirah sahaja. Di Aljazair juga demikian, di Maroko pun juga demikian. Dengan penjelasan yang saya jelaskan tadi dapat nampak jelas bagaimana peranan ilmu tasawuf secara umumnya dan juga di Selangor secara khususnya. Saya akhiri majlis ini dengan nasihat yang disampaikan oleh Duli Yang Maha Mulia Sultan Alauddin Sulaiman Shah, tuntutlah ilmu akhirat dunia, hidup matimu dapat bahagia, karena kemanapun pergi juga mulia, kemanapun pergi jadi mulia, tidaklah hidup sia-sia. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ampun tuanku, demikianlah tadi syarahan utama yang dapat Patih sampaikan. Semoga ia dapat memberi kefahaman, manfaat dan ilmu yang terbaik dalam membina ummah yang hebat dan diridai Allah Subhanahu wa taala. Ampun tuanku.